Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh and very good morning to all my Form 1 students. So we are going to continue with the next subtopic for chapter 10, perimeter and area. So we are going to look at the areas of triangles, parallelograms, kites and trapeziums. Okay, so without further ado, let's start. So how do you estimate the area of a various shapes? So before the presence of the formula that we are going to see next, we are going to introduce how to anggar ataupun estimate the area of various shapes. Okay, there are two methods actually. The first one is using grid with the equal squares of sides 1 unit. This one if you ada uh, kotak-kotak ni yang mana kotak tu ada panjang yang sama 1 unit, then you can use untuk mencari dia punya area. Okay, so you cari mana yang ada full segi empat sama dekat sini ada berapa banyak. So the number of full 1 unit squares ada 44. Okay. And then you tengok pula number of half full atau more than half full squares tu, you buat X. Yang mana full you buat right, yang mana separuh penuh atau lebih daripada separuh you buat X. So you ada 1, 2, 3, ada 10 semuanya. So bila you tambahkan kedua-dua kotak tu you akan dapat the area of shape is about 44, you plus with the 10 you will get 54 unit. Okay, ini hanyalah anggaran sahaja yang mana kita kirakan kotak-kotak yang penuh dan kotak-kotak yang separuh penuh ataupun lebih daripada separuh penuh. Okay, itu cara yang pertama. Cara yang kedua adalah kita nak draw lines 1 unit apart. Maksudnya garisan itu di antara garisan pertama dengan garisan kedua tu dia dipisahkan oleh 1 unit. Okay, bila kita buat line kat situ, kita dapat buat dalam 9 line. Okay, the lines are 1 unit apart from each other. Hence, we can assume one line as one rectangle with a width of 1 unit. Maksud dekat sini, bila kita dapat bina satu garisan yang mana beza di antara satu garisan dengan satu garisan yang lain adalah 1 unit. So, kita dah membina satu segi empat tepat ataupun rectangle yang mana dia punya lebar adalah 1 unit. 1 unit. So, kalau kamu tengok dekat sini, line yang pertama ni, dia punya panjang adalah 4.4 unit. Dan untuk cari dia punya area adalah panjang dia tu 4.4 tu darabkan dengan lebar yang panjang lebarnya adalah 1 unit. Okay. Kita mencari ini area apa? Ini kita cari area of rectangle. Yang mana kita dah bina tadi tu. Yang mana formula untuk rectangle adalah panjang darab lebar. Dan lebar dia adalah setiap daripada segi empat tepat yang kamu bina tadi tu, lebar dia semua satu. So yang bawah ni adalah kenapa sama? Sebab dia semua darab dengan satu. Lebar dia semua darab dengan satu. Darab satu, darab satu, darab satu sampai tujuan darab satu juga. Okay. So, bila kita dapat area untuk setiap segi empat tepat yang kita bina tadi tu, total area adalah kamu tambah je semua segi empat tepat tadi tu. Dapatlah dia punya area 56.4 unit. Okay, boleh. So, nampak memang macam susah kan? Sebab itulah kita kena introduce beberapa formula untuk shape. So, first of all, how do you derive the formula for the area of various shapes? So, kita akan mulakan dengan triangle ataupun segitiga. Benda ni cikgu rasa semua orang tahu. Yang mana untuk mencari formula area of a triangle, 1/2 darab length of base ataupun tapak. Dan kamu darabkan dengan dia punya tinggi. Okay. Base and height are always at the right angle. Maksud dekat sini, tapak dengan tinggi, sudut di antara tapak dengan tinggi mesti sentiasa 90 darjah. Right angle. 90 darjah. Okay, so this one you kena tahulah area of triangle. 1/2 darab base darab height. Yang kedua kita pergi kepada parallelogram. So area of parallelogram adalah length of base
darab dengan height. Tak ada 1/2 Length of base darab dengan height. Macam ni saja. A darab B. So, ini untuk parallelogram. Yang ketiga, area of kite. Area of kite lebih kurang juga 1/2 darab dengan product of the lengths of the two diagonal. Dekat mana diagonal untuk kite? Diagonal untuk kite berada pada 1 dan juga sini lagi 1. So, kalau yang panjang ni kita denote sebagai A dan yang menegak ni kita denote sebagai B. Darabkan dua produk ni and then kamu darab dengan 1/2. So, that's why kamu dapat 1/2 AB. Dan yang terakhir sekali adalah trapezium. So, trapezium adalah formula untuk cari dia punya area. 1/2 darab dengan sum of the lengths of the two parallel sides. Dekat mana yang parallel tu? Dekat atas satu, bawah satu. Okay. Sum dekat sini bermaksud hasil tambah. So, kamu tambahkan dua panjang yang selari. Then, kamu darabkan juga dengan dia punya height. Perpendicular height kat sini. T ni. Okay, so in general, the formula is actually area 1/2. Sum maksudnya kamu tambahkan length yang parallel tu A tambah B. Dan jangan lupa darabkan juga dengan dia punya height T. Itu saja formula. Okay, so ada 4 basic shape formula yang kamu kena tahu. Yang pertama adalah triangle 1/2 darab base darab height. Yang kedua, parallelogram A darab B ataupun base darab height. Yang ketiga adalah kite. Kite 1/2 darab A darab B ataupun dia punya product of diagonal. Dan yang terakhir adalah trapezium 1/2 bracket A tambah B darab juga dengan T, iaitu dia punya height. Okay. So, mari kita tengok contoh. So, write an expression to represent the area of each of the following shapes. So, kalau untuk A ni, kamu tahu dia adalah triangle. So, formula triangle adalah 1/2. Base dia adalah M. Height dia adalah N. Dah siap. Itu saja. Very simple, right? B. Area of parallelogram adalah base, iaitu K, darab dengan dia punya perpendicular height kat sini. Samalah. So, dia adalah T. KT ataupun TK. Yang ketiga, C ni adalah trapezium. Trapezium 1/2 darab sum of two parallel lines darab dengan dia punya height. So, 1/2 P tambah Q and then darab dengan R. Very simple. Dan yang terakhir, kite 1/2 darab dengan product of the two diagonal. Memanjang sini, memanjang sini. So, ST lah. Itu sahaja. Itu sahaja. Okay, macam mana kita nak solve problems involving various shapes? So, kalau sebelum ni kita cari dia punya expressions, how about kalau kita melibatkan nilai pula? Sama je, cuma kita masukkan nilai. So, untuk satu A ni, sama je. 1/2 darab dengan base, darab dengan height. So, kamu selesaikan macam biasa. Okay, so this one kamu boleh cancel out. This one becomes 3. So, 3 times 5, you get the answer 15 cm square. Untuk area, unit dia adalah square. So, depends lah. If it's cm, cm square. Kalau dia meter, it's meter square. Tengok B pula. B ni adalah parallelogram. Parallelogram adalah base darab dengan height. So, 7 cm you multiply with 3.5, you will get the answer equals to 24.5 cm square. Boleh? Tengok C pula. C tu adalah trapezium, yang mana dua ni adalah dia punya parallel lines. So, 1/2 multiply with the sum of two parallel line. Then you multiply with the height. Okay, kalau nak senang, kamu cancel dekat sini.
kamu cancel dekat sini. Boleh, tak ada masalah 2. Then you just plus this, kamu akan dapat 8.4 and then kamu darab dengan 2 lah. So you will get the answer is equals to 16.8 cm square. Okay, kalau untuk D ni pula, of course it's a kite, tetapi kamu kena hati-hati dengan dia punya measurement dekat situ. Okay, cikgu highlight dulu ya. So from here to here. Okay, from here to here adalah 3. Kamu kena tambah dengan 5. So actually dia punya first diagonal ni, measurement dia adalah 8 cm. Okay, second diagonal tengok pula. Daripada sini ke sini, yes, kita tahu dia 3. Mana cikgu tahu dia 3 sebab ada simbol kat sini. Dan sini ke sini pun 3 jugalah. Sebab ini midpoint dia, kira macam midpoint ya. So kalau sini 3, sini 3, so sini akan jadi 6. So bila kamu selesaikan, 1/2 darab dengan 8 darab dengan 6. So this one cancel out, this one cancel out. So 4 darab 6, you akan dapat jawapan dia 24 cm square. Macam tu je. Okay. Number 2. A square shape exhibition site PQRS is divided into 3 regions A, B and C, with A being trapezium shape and B being rectangular. Find the area of shaded region C. So the idea untuk soalan ni, idea untuk mencari shaded region So shaded region C adalah kita kena cari area of PQRS yang paling besar. Okay, area of PQRS, and then you have to minus with area of rectangle B, and then you have to minus with the area of trapezium A. Okay, itu dia punya idea. So first kita cari dulu dia punya area of square shape. So PQRS adalah square. So square, formula square apa? Panjang darab lebar kan, which is dia punya panjang lebar dia sama. So 16 darab dengan 16, you akan dapat 256 meter square. Okay. Kemudian kita cari area of rectangle B. So untuk rectangle B ni, cikgu highlight sikit. 1, 2, 3, 4. Okay. Kita dah ada dia punya ni. Panjang. Lebar dia macam mana? Kita tahu yang panjang PQ adalah 16. And then panjang daripada sini ke sini ada 6. So apakah baki dia? 16 tolak 6 lah. So kita dapat sini adalah 10 meter sebenarnya. So area of rectangle B 8 darab dengan 10. Dapatlah 80 meter square. Macam tu. Okay. Dan kemudian area of trapezium A. Formula untuk trapezium apa? 1/2 darab dengan sum of 2 parallel lines darab dengan height. Yang mana kita punya parallel? So kena pandai cari juga. So parallel side kita adalah this one and also this one. Ini yang selari. So kita kena cari panjang kedua-dua ini. Kita dah dapat yang sini 4. Tapi kita tak dapat yang ini lagi kan. Okay, so kalau sini 10, kita tahu yang square adalah semua sisi sama. So kalau daripada sini ke sini 10, sini akan jadi 6. Okay. So we just put into the formula. The first one is 6. We plus with the parallel macam tu. 4 yang selari. Dan jangan lupa darab juga dengan dia punya height iaitu 6. Macam ni saja. So we will get the answer is equals to ni cancel 3. So 30 lah. 30 meter square. Okay. So
We come to the last one, shaded region, final answer. So shaded region C is equals to 256 tolak dengan hasil tambah 80 dengan 30. Then you will get the answer is equals to 146 meter square. Okay, so that's all for 10.2. Kita akan jumpa lagi di next video. Thank you kelas 1.